dari semua. Mana? Macam batu mereka. Itu batu mana? Khas masa macam kumpul tu lah irong ni tahu kan? Macam irong tu lah. Dari semua. Final dia. Ani, ani ni pun ni visa exam rental pun lain bersih kat sini. Anyway, ekor tu mana? Jalan je, pijar asal. Over 8 degrees of Fahrenheit, you know, it's a little cold. And plus, over 8 degrees of Fahrenheit, you know, it's a little cold.